Jadi bumbu sih ya? Iya. Ikut garam? Iya. Garam sama Ajinomoto. Supaya ada rasa sedikit lah. Tiap-tiap kali pun ini macam makan enggak? Iya, ya. Sudah. Sebab kalau habis ya beras, nanti adalah kan tiada kerja lagi. 哈姆希拉一家十二口住在沙巴亚毕甘榜英达的水上屋，所有活动都在同一空间。丈夫卡西原本一人担起家计，无奈新冠疫情影响收入，生活雪上加霜。Susah, orang pun susah. Kalau habis pun begitu, pergi tempat kedai-kedai yang ada macam percaya, kita utanglah sementara tiada kerja. Sebenarnya kayak pun ini banyak utang sekarang. Sejati志工带来大米、沙拉油等粮食，解燃眉之急。家里，剩下就是这一罐盐。 还有就是米，剩下一碗了。之前他没有炼奶，还是奶粉，他们就喝糖水的关系，所以我们物资一拿来过后，他就马上拍这个炼奶给他的孩子喝。Kalau tiada minum ini, kau minum apa? Apa? Kau tengok apa? Ah? Gula. Kalau lindu sudah susu tepung. 蓝天白云身影的到来，一家人不必再为三餐而烦恼，孩子的脸上也重新绽放了笑容。大爱新闻郑善美志工谢念祥、吴永贵，马来西亚报道。